Assalamualaikum. Oh, udah sampai Paknya. Aduh, alhamdulillah. Start sendiri ya. Start sendiri ya. Start boleh sendiri. Tengok, boleh tengok dulu. Boleh, tak ada masalah. Tengok, tengok, tengok. Okey, bismillah dulu. Okey, tinted saya buat gelap ni. 80 belakang 90. Wah, belakang tak ada hal lah, tak ada apalah. Depan 70. Okey. Selawat dulu. Okey. Tekan break sikit. Servis semua kita dah buat Servis ikut sini je. Next service bila apa semua, bit engine oil, gear oil semua dah tukar. Complete. Pakai je sampai masa servis. Dah masa pergi. Ngam. Ya. Yeah. Cun. Kan yang tu. Alhamdulillah. Okay. Panjamlah rasmi. Apa lagi? Aduh. Yang duduk termenung situ. Kan. Complete dah. Alhamdulillah. Nombor pun cun BRA234. Cun, tayar cun bang. Tayar baru. Tayar baru. Kita request tadi tayar baru. Kita tukar siap-siap. Brake pad semua dah tukar. Brake pad. Kan, alhamdulillah settle. Untuk family, family car memang selesa habis lah. Right, alhamdulillah lah. Then orang kata apa, bayaran monthly pun tak mahal sangat. Lebih sikit je kalau pakai macam HRV ke, tambah sikit lebih je. Tambah 2-300 lah dapat MPV. Cinta cun. Kan? Duduk kat situ boleh tengok kat depan. Yes. Dia pantulan. Dia macam blind spot punya ni lah. Blind spot. Takut tak nampak kan. Dia nampak. Okay. Naik begitu. Dia nampak. Alright guys, so siapa-siapa yang kat luar sana nak dapatkan step wagon Spada, Spada tu Spirit. Okay, trusted Rikon Car dealer. Okay, so boleh contact saya lah. 016-664-3802. Just call dulu nak tanya-tanya dulu pun boleh. Nak submit loan dulu pun boleh. Nak tengok kelayakan dulu pun boleh. Tak ada masalah. Lepas ke tak lepas. Okay. Ada rezeki, alhamdulillah lepas. Okay. Macam brother kita ni pun 50-50 juga hari tu. So saya cakap dia tak apa. Just try je dulu. Try dulu. Submit dulu apa semua. So bank kata okay, boleh lepas. So alhamdulillah lah, rezeki dia, rezeki anak-anak kan. Alhamdulillah sebab anak-anak pun dah ramai. So naik kereta pun kata apa, sempit sangat. Okay. Kan nak jalan jauh tak selesa. So so alhamdulillah. Okay. Dapat dapat MPV yang kata apa mampu milu. Alright guys, thank you very much. Thank you very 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 much. See you when I see you. Keselesaan anak. Kan. Kat sini. Kat sini. Wah, sini. Kat sini. Tak apa, tak payah ubah. Habis bawa buat tempat duduk. Kerja lagi boleh berjalan. Nak ke depan ke, nak ke belakang ke. Okey. Tak berubah sana sini. Yang amat terbaik lah Encik Rami ni. So mana-mana yang nak dapatkan perkhidmatan dia boleh hubungi beliau. Bagi saya, saya tak ada nak kata apa. Saya syukur alhamdulillah dapat kereta baru. Anak-anak pun tolong. Antara kereta idaman lah selama ni kan. Baik. Itu je saya nak cakap. Aku pun terima kasih banyak. Baik, sama. Saya pun sama. Okay.